balik ke Borok Kopitiam, saya nak ucapkan good morning, selamat pagi kepada Hairul Mutahid terlebih dahulu. Yang tengok sebab kita dekat Facebook Live. Okey, anda pun boleh tengok dekat Facebook Live kami di Borok Kopitiam. Okey, kita akan melangkah ke Hari Raya Aidiladha pada 10 Zulhijjah. Hari Selasa inilah insya-Allah. Dan bila cakap pasal Hari Raya Aidiladha, kita akan fikir, kita akan teringat balik 2 tahun lepas. Oh, ingat 2 tahun lepas tu macam dah lama. Kita boleh buat korban beramai-ramai, sembelihan haiwan beramai-ramai di masjid kan, di surau. Seronok, meriah. Betul? Bila kita ingat balik momen tu. Tapi bila kita dilanda dengan pandemik yang boleh cakap amat membuatkan kehidupan kita berbeza sejak daripada tahun lepas, jadi mungkin ada di kalangan anda yang ada di rumah tertanya-tanya macam mana dengan proses-proses dan juga SOP-SOP. That's why hari ini bersama dengan kami di Borok Kopitiam, kita bersama dengan Ustaz Izzazul Firdaus Muhammad Arif. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Di mana tu ya Ustaz? Di Paigaras dalam Sungai Buloh. Kalau kita tengok belakang tu macam ada lembu-lembu sedang berkeliaran. Mana ada berkeliaran, Haziq? Dalam kandang, dalam kandang. Dalam kandang lah tu kan? Dikurung ni. Dikurung. Ingat kat luar-luar tu berkeliaran. Okey Ustaz, di mana tadi Ustaz? Di Paigaras dalam Sungai Buloh. Ni Ustaz dia kandang lah Ustaz ya? Ya betul. Kami bersama pengurusan Mahathafiz Al-Quran Al-Munawarah dan Al-Munawarah Grow Farm telah membina dan menternak lembu ini. Dan kan sebagai binatang korban insya-Allah pada tahun ini yang akan kita laksanakan pada hari Selasa ini insya-Allah. Okey Ustaz, kita nak tanya pasal perbezaan lah Ustaz eh. Kalau 2 tahun sudah sebelum ni, memang ramailah yang akan order kambing, lembu untuk buat sembelihan. Macam mana pula daripada tahun lepas sampai tahun ni? Adakah masih sama lagi sambutan dia? Sangat berbeza kerana kita sekarang ni dalam norma baru. Kita berada dalam pandemik COVID-19. Jadi kita pun ada peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak berwajib mengenai pelaksanaan ibadah korban. Ada SOP-SOP yang tertentu dan permit-permit yang telah kita mendapat kelulusan. Okey. So memang agak terkawal sikitlah kan 2 tahun ni. Ya betul. Memang bukan saja terkawal, kita memang kena kawal sebab kita tak nak menjangkiti. Betul. Lain dari lebih-lebih lagi penyakit wabak COVID-19 ni. So Ustaz, sebenarnya kita nak juga tanya, ada satu soalan ni lah mungkin bagi mereka yang tidak mengetahui, Ustaz boleh jelaskan. Antara haiwan-haiwan selain daripada lembu, haiwan apa lagi yang boleh kita korbankan? Okey, di dalam Islam, haiwan yang kita boleh korbankan, yang boleh kita kategorikan dan termasuk dalam kategori al-an'am, iaitu binatang ternakan. Iaitu unta, biri-biri, kerbau, lembu dan kambing. Okey. Okey. Umur minimum untuk lembu adalah 2 hingga 3 tahun. Manakala unta, umur minimum dia ada 5, nak masuk 6 tahun. Okey, untuk kambing, dia 1 tahun nak masuk 2 tahun. Manakala biri-biri, dia mestilah 1 tahun atau kurang daripada 6 tahun tapi melebihi 6 bulan. Dia dah bersalin gigi hadapan dia. Dia dah tu. Jadi itulah syarat-syarat yang perlu kita utamakan dulu, mesti binatang ternakan, tak boleh binatang liar. Okey. Binatang jangan pula kita ambil binatang liar ke? Tak boleh, mesti binatang ternakan. Okey Ustaz. Kalau tadi kita dah tahulah binatang-binatang apa yang boleh kita guna untuk sembelihan korban ni. Tapi untuk lembu pula, dia ada syarat-syarat dia juga sebelum lembu tu boleh dikorbankan. Betul tak? Betul. Antaranya apa? Jadi, lembu ni minimum umur dia mesti mencapai had umur 2 tahun. Atau 2 hingga masuk 3 tahun. Okey, kemudian seterusnya lembu ni dia perlulah sihat. Dia perlu sihat. Yang ketiga, dia tidak ada cacat. Dan yang keempat, dia tidak ada kecederaan kekal yang boleh menyebabkan dia menjadi cacat. Jadi bila mana kita tengok 4 syarat ni cukup pada lembu tersebut,
kita boleh menjadikan lembu tersebut sebagai binatang korban. Tapi kalau orang kata yang gemuk dengan kurus pula Ustaz? Dia gemuk dan kurus, dia dia tidak memainkan peranan. Tetapi sekiranya kurus itu menyebabkan dia menjadi cacat dan sakit, dia tidak boleh menjadi binatang korban. Faham, faham. Okay. Ustaz, sebenarnya Ustaz, kita Haziklah. Ha. Dia sangat curious nak tengok lembu yang ada di belakang. Dia guna kita. Kita nak tengok juga Ustaz. Boleh tak Ustaz bawa tua sikit Ustaz dekat kandang Ustaz ni? Boleh, boleh, boleh. Tak ada. Kita sambil-sambil nak tengok keadaan. Sebab sekarang ni kita tak boleh nak pergi ke sana. Mm-mm. Tak boleh nak pergi ke masjid surau untuk tengok sembelihan kan. Mungkin Mm-mm. Ustaz boleh tunjuk sikit antara lembu-lembu yang boleh dikorbankan. Okey, macam ni lembu semua dah cukup. Dua tahun dah lebih, dua tahun. Wih, sihat. Ni sihat, cuma ni pun tengah makan tu. Makan tu jaga tu, bismillahirrahmanirrahim. Tunuk. Adakah ini semua bakar-bakar korban, Ustaz? Ya, betul. Dia kena lembu ni, kena baca bismillah, lembu korban. Okey. Ini okey, itu pun ni. Okay. Tu, jumlah ada berapa banyak ekor dekat dalam ni, Ustaz? Okey, dalam ni kita ada 11 ekor lembu. Yang mana kita insya-Allah kita akan korbankan pada hari Selasa ni. Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, satu hari 3 ekor. Kerana kita sekarang ni dalam norma baru. Kita tak boleh melaksanakan secara serentak semua. Kita tidak boleh melaksanakan secara serentak kerana kita terikat dengan SOP. SOP yang telah ditetapkan oleh pihak berwajib, khususnya daripada pihak Pejabat Agama Islam Daerah Petaling, iaitu daripada Jabatan Agama Islam Selangor serta pihak veterina. Ya, okey. Kalau untuk tahun ni mungkin dah tak sempatlah nak beli dengan Ustaz. Betul tak? Tapi untuk tahun depan Ustaz, mana tahu ada orang yang nak beli, nak order awal-awal untuk sembelihan kurban ni, macam mana Ustaz? Untuk kita contact Ustaz dan juga pihak kandang. Okey, untuk mereka yang berminat, menjalani ibadah kurban bersama kami, bolehlah hubungi saya di FB yang tertera, page FB Al-Munawwara Agro Farm, atau terus WhatsApp pada saya di nombor 0142117704 atau emailkan kepada Mahatafiz Al-Munawwara, iaitu mataqam0816@gmail.com. InsyaAllah kami akan bagi tahu berapa jumlah bayaran satu bahagian, apa terma dan syarat dan maklumat-maklumat yang perlu kita peroleh untuk kita membenarkan peserta atau pencarun tersebut menjalani ibadah kurban. Baik. Wow, penjelasan yang sangat jelas daripada Ustaz Izzazul Firdaus Muhammad Arif. Terima kasih Ustaz. Terima sebab sudi bersama Ustaz dengan kami di Borak Kopitiam. Selamat Hari Raya Aidiladha Ustaz. Hari Raya Aidiladha. Terima kasih. Assalamualaikum. Warahmatullahi. Baiklah, semoga tahu, kan? Info-info yang kita dapat tadi tu dapat membantu. Ingat anda tak binatang apa tadi? Ingat. Okey, kita list out. Kambing, kerbau, lembu, kambing birbiri, binatang haiwan ternakan sahaja. Unta? Unta, ya. Yeah. Alright, itu antara haiwan yang boleh dikorbankan di Hari Raya Aidiladha ni. Okay.